UMNO Sabah selepas dikatakan boleh membuat lebih banyak tuntutan mengenai pelantikan utama dalam Kerajaan Negeri Pimpinan Gabungan Rakyat Sabah GRS. Ia difahamkan tuntutan berkenaan boleh dilakukan selepas parti tersebut kembali berkuasa di peringkat persekutuan. Dalam pada itu, mereka mendakwa ini mungkin terjadi selepas Ketua UMNO Sabah, Bung Mohtar Radin memberi jaminan. Ini kerana mereka akan terus memberi sokongan kepada Haji Jinur sebagai Ketua Menteri. Difahamkan parti berkenaan akan berbincang dengan Ketua Bersatu Negeri bagi menyusun strategi baharu untuk pembangunan di Sabah. Menurut Fellow Kanan Institut Hal Ehwal Antarabangsa Singapura, Oh Yi Soon, beliau menyatakan bahawa strategi baharu itu amat penting. Beliau menyifatkan adalah kunci untuk membuat lebih banyak tuntutan politik, namun pada masa yang sama beliau berpendapat bahawa Bung yang juga timbalan Ketua Menteri belum lagi menggoncang kedudukan GRS. Ini kerana Bung dipercayai bersikap berhati-hati dan cerdik, malah ingin melihat bagaimana keadaannya di peringkat persekutuan terlebih dahulu. Menurut Bung, beliau menyatakan bahawa UMNO Sabah telah berjanji untuk memberi sokongan penuh, namun mereka perlu berbincang terlebih dahulu dengan Ketua Menteri bagi menyusun strategi baharu untuk pembangunan di Sabah. Ahli Parlimen Kinabatangan itu juga terus menafikan dakwaan bahawa UMNO Sabah akan mengambil langkah sama di negeri itu. Penganalisis politik sebelum ini berkata UMNO Sabah mungkin mengintai kerusi Ketua Menteri sekiranya parti itu menggantikan Bersatu sebagai kuasa utama di peringkat persekutuan. Penganalisis sosiopolitik Awang Azman Pawi bagaimanapun berpendapat UMNO Sabah perlu bertegas dengan kedudukan mereka di negeri itu. Ia merupakan susulan peralihan kuasa di Putrajaya kepada parti terbabit bagi memastikan GRS atau Haji Ji mengikut rentaknya. Oh Yi Soon mengulangi bahawa selain Bung, Ahli Dewan Undangan Negeri Sabah atau pemimpinnya boleh menggoyang kedudukan dalam kerajaan GRS. Malah Bung juga bimbang kerana jika tidak memulakan langkah, sesetengah orang dalam partinya mungkin akan mendesaknya untuk menyertai GRS. Gabungan GRS terdiri daripada anggota Perikatan Nasional, Bersatu, STAR, PAS dan SAP dan Parti Bersatu Sabah, PBS. Semoga isu politik ini dapat diselesaikan dengan baik dan adil mengikut sistem perlembagaan di negara ini. Untuk info dan perkembangan politik yang lebih menarik, sila subscribe, share dan like di saluran TV One Channel.